Hai, hari ni saya nak buat arca mobile. Barang-barang yang kita perlu ialah kayu, tali, glue panas, kertas warna, gunting, pensel. Ambil kertas warna, lukis bentuk yang apa kamu nak. Saya lukis bentuk hat. Buat yang sama untuk kertas warna lain dan kemudian gunting. Lipat separuh bentuk yang dipotong supaya senang untuk digam. Ambil tali, ambil satu kertas, gamkan yang tempat kita lipat tadi. Kemudian lekatkan di tali itu. Ambil kertas warna yang lain dan lekatkan di sebelahnya. Buat yang sama untuk kertas-kertas lain. Ini contoh untuk tali lain. Seterusnya ambil kayu yang tadi. Ikatkan di kayu itu. Arca mobile saya dah siap. Adik saya pun suka.